Hi. Breakfast hall dah villa Mia. Mia, tim breakfast hall dah villa Mia. Dua orang hari itu Mia. Lagi amma. Apa kamu? Apa jadi nama dua nama? Shoes galau ini. Mana dua ni? Mana dua ni ada? Kuka? Kuka? Love you, baby. Mereka di pota balan ni pernah. Tapi tu bagai mau golon tak arah dana balan. Eka satu tak ni. Kita unna live kat dalam ayat dek. Tapi tiga mata ayat dek ini uni ni. Kita lah. Level degi ya. Ada dah sama. Ya, tapi engkau lah dia ni. Mereka dah pasti game. Ya, gudak kiti. Amat dek. Wah, dah muka dekat ni baru. Orang dun ni, dun, dun. Olu yang awak mesti lagi mana? Kini sah, amma yang awak pasing. Dun? Ko, Doni, Doni. Dona, right. Tunggu tak main tapi, kami dalam dua orang kita nak ini nih. Katakan nanti balik tiga tiha, mungkin samara kelak orang itu memang ke video kat dan nih, mula ke mehitu dalam ini, api. Bagi mana gudak kaya, apa dua orang tak ada re, bagi mana catur juga ada matap gudak kaya ada re. Ini unsa, adem pilih dah nak komit pilih bandar atau mang awal dah ni balan awa. Ini korang entram hitam dia entamai, me minisu, me jiwit kali, atulah tak ikut korang kan deh wal, tawat kene kuda irisia kerana ke mana tan tawat kene kuda abah sekarang ni ke komen tinggi, me bagi deh wal dekat pasi, me minisu kena. Tawat-tawat, pahu kila itu nak kita raiwe ni. Muka tu mesti sahaja kat teri, irene kita raiwe. Ikan sa, api me jiwi tegal, kerana orang ikam ada mang kita nabi dia tu puluhan tarak, huding ayam utama kata bahagir lah, huding jiwa tu nak kita raiwe. Ikan sa, tamai mandoni tek me bagi video kat dah ni, kulat tek me kata bahagiran ni. Muka tu me Sri Lanka be kalakaru video tu, kita amat Body perisak kat teri bintara ya, api jiwat pun. Ini mana tu api me udingyan. Eh mama syabu ini mana sunemeh. Muka tu api api rata me jiwat pun. Khususnya singhal bauud Kristiani me wagi me ayap api tegoda kadre kerana. Itinga rating bintara talol tegi hamat te. Eh rata talol jiwat pun. Sri Lanka juga bintara ya api kadre kerana. Ini mana tu ini suka dah kaya dani ne api artis lah dekila. Itinga Ehem, api hitan ni, namun samara kaya hitan awa api bina satu jati akilah. Mandakini mami anit bahu teri teki word samawin. Mihem minisu meka tu jiwat tu nahi kene kuitrae mangkiwe. Orna arah dina kepadi lawe ka patang kerana. Ko apa cite? Ko apa cite? Apa cite umma? Doni. Apa cerita? Thank you, Okram. Jayo.